kembali bersama kami di Rampai Pagi dan uh, tiba sudah waktunya untuk kita mm -hmm. mengikuti satu segmen yang hey, dinantikan -kan. di nanti so. segmen yang hangat Uh, jarang kita ni bicarakan tentang undang-undang uh, mm -hmm. Jadi di kesempatan ini kita bawakan segmen Bicara Undang-Undang Dengan siapa lagi, kalau tidak lain tidak bukan Kita akan bersama dengan Tuan Muhammad Effendi Cinaidi Assalamualaikum Tuan Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Sehat hari ini ya? Sehat Alhamdulillah, alhamdulillah. Pertama kali bersua dengan ah, Puan ah, Medina ah, ya, Dan jelasannya semua mestinya presenter uh, idola juga eh dalam eh, Wah Allah. presenter idola <laughs> <laughs> Jadi ini Nat ya dan juga untuk penonton uh, Tuan Rafiq Effendi ni sebenarnya merupakan seorang punggung dia ya, yes, cukup iya. berpengalaman ya 19 In tahun sebenarnya iya. dan uh, lebih menangani kes-kes kekeluargaan yes, jenayah iya. syariah dan kehartaan orang Islam yes, selain iya. juga sebenarnya uh, tuan Rafif Effendi ini merupakan mediator bertauliah dan juga pensyarah ajung ya, untuk Universiti hmm. Islam Sultan Sharif Ali. Jadi yes, dengan iya. kita mengetahui biodata dan latar belakang uh, tuan Muhammad Effendi ini mm -hmm. uh, rasanya mungkin hari ini kita ambillah kesempatan yang ada untuk bertanyakan soalan berkenaan dengan tajuk kita pada hari ini ya hak dan remedy dan isu-isu semasa jua. kita ni sudah berada di bulan Disember ni tuan yes, dan kita ni eh. ingin mengimbas kembali yeah. berkenaan dengan topik, -topik. sepanjang tahun topik -topik ini topik-topik hmm. yang ada pada tahun 2023. Jadi sebagai mukadimahnya mungkin saya dapat serahkan pada tuan Afendi sendiri untuk memberi mukadimah dan pembukaan untuk tajuk kita pada yeah. ini. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Siapalah saya tanpa pantun saya mulakan. <laughs> Disember Silakan. 2023 datang menjelma mencipta jaya dan juga pedoman alhamdulillah sepanjang tahun kita bersemuka moga bermanfaat menjadi panduan alhamdulillah Amin. tajuk pada minggu ini yang mana alhamdulillah giliran saya saya cuba buat rumusan. Sorotan kita sepanjang tahun bermula daripada bulan Januari sehingga kepada bulan Disember hari ini yang mana melibatkan sepanjang saya berkongsi dengan uh, bis kita yang berada di luar sana. Dalam isu ini juga, saya memilih tajuk hak dan remedy. Jadi selain menyentuh tentang isu-isu semasa polemik yang banyak berlaku saya juga akan menyentuh mengenai apa panduan sikit panduan yang mungkin boleh dijadikan oleh mereka yang sedang bergelut berhadapan dengan situasi yang yang saya akan nyatakan ini hmm. baik bercakap mengenai dengan hak hak ini adalah satu jaminan jaminan kepada individu yang telah digariskan di dalam hukum syarak dan juga telah digazetkan di dalam undang-undang bercakap juga mengenai hak yang menyentuh hmm. tentang obligasi yang sepatutnya di Dipainkan, dilaksanakan sebagai satu jaminan memang itu adalah haknya. Manakala remedy pula secara umumnya menyentuh tentang kaedah, kaedah tentang uh, tata cara, apakah jaminan ataupun tindakan yang telah pun digazetkan oleh undang-undang hmm. yang boleh dituntut oleh pihak pemohon sekiranya sesuatu perintah itu telah pun dikeluarkan tetapi tidak dilaksanakan oleh pihak yang sepatutnya sama ada ianya berbentuk memohon pampasan ganti rugi saman malu uh -huh. interlokutori yang berbentuk ategahan uh, uh, suruhan uh, larangan ataupun tidak melakukan jaminan-jaminan itu memang diberikan kepada individu sebagai pemohon uh -huh. sebagai bahasa mudahnya saya nak cuba berkongsi dengan sidang penonton sekalian bahawa kedudukan hak ini adalah telah pun diberikan uh, di, uh, di, uh, di peringkat awal lagi dan uh -huh. dipohonkan dan dilaksanakan mengikut perintah mahkamah manakala jika ianya gagal dipatuhi maka remedi inilah pula alternatif kaedah yang boleh dituntut untuk memastikan pelaksanaan perintah mahkamah itu tadi. Uh -huh. Jadi saya nak katakan di sini merujuk kepada slide kita yang ketiga bahawa kita nak menyentuh. Dalam isu hak dan obligasi ini, saya ingin nyatakan bahawa ke, uh, hak ini sama ada yang melibatkan terutamanya di Mahkamah Syariah mm -hmm. dan saya lebih menyentuh uh, kepada kedudukan uh, pengalaman sedikit saya ni di Mahkamah Syariah polemik yang berlaku. Yeah. Pengetahuan saya yang serba sedikit ini di Mahkamah Syariah dalam 19 tahun ini saya melihat bahawa Jaminan undang-undang itu sebenarnya bukan saja menyentuh tentang pasangan suami atau isteri. Kalau diperhatikan kepada undang-undang keluarga yang sedang dilaksanakan, digezetkan, dikuatkuasakan di negara kita ini memang sangat baik kerana ia juga memberikan jaminan kepada pasangan ataupun individu yang sebelum lagi melangsungkan perkahwinan, kemudian individu itu telah pun masuk dalam kerangka perkahwinan dan juga melibatkan individu itu itu tadi jika berlakunya perceraian hmm. jadi step-step ini fasa-fasa ini sememangnya telah pun digariskan di dalam hukum syarat dan juga undang-undang hmm. sebagai contohnya tidak sebelum melakukan perkahwinan maka sudah tentu melibatkan isu perkahwinan persetujuan sama ada dia gadis yang belum berkahwin ataupun dia janda memang telah digariskan step-step uh, yang perlu dipatuhi. Uh -huh. Manakala setelah itu masuk dalam konteks perkahwinan. Di situ jaminan, jaminan dari segi keselamatan, dari segi nafkah, pemedulian telah pun di, di plan di dibuat di dalam kerangka undang-undang hmm. itu. Sama yeah. ada melibatkan wife tu tadi, isteri tu tadi ataupun si suami tu sendiri, uh -huh. obligasi yang perlu dilaksanakan kepada si isteri tu tadi. Sebab melalui ikatan perkahwinan. Manakala, jika berlakunya perceraian pula, tuan-tuan dan puan-puan, maka undang-undang juga telah memberikan jaminan bahawa hmm. inilah hak-hak yang boleh dituntut oleh seorang bekas isteri itu dan inilah pula hak-hak yang boleh dituntut oleh bekas suami jika berlakunya perceraian. Pendek kata. Hmm. Nah, Perbincangan kita pada hari ini itu yang kita nak fokuskan. Yeah. Kita terlalu Uh, ambitious bercita-cita besar nak membuat tuntutan di mahkamah sedangkan masalah yang berlaku kita kurang pengetahuan. Ya. Kedua, kita terlalu yakin overconfident bahawa kita mengetahui segala-galanya sedangkan sistem mahkamah ini hanya merujuk kepada bukti yang dihadapkan Betul. dan sejauh mana kita memahami prosedur undang-undang itu dalam perspektif untuk mendapatkan hak kita selaku pemohon. Ha ah, itu seru. Ya. Ya. Baru introduksi mukadimah yang mulia tuan Rafiq. Semangat dan padat ya dengan informasi. Jadi sepanjang tahun ini segmen undang-undang sememangnya mengenengahkan topik-topik yang cukup ada kepentingannya. Uh, biar kita ni selaku masyarakat dan penduduk di, di negara Brunei selama ini celik undang-undang Islam. Betul. betul. Baik, uh, tadi uh, Tuan ada menyebut mengenai dengan kedudukan isu nafkah sama ada melibatkan tanggungjawab suami ke isteri maupun ke atas anak-anak. Dan juga berkaitan dengan isteri yang bekerja. Mungkin juga dalam hal ini Tuan boleh menjelaskan uh, berkenaan dengan isu-isu yang berkaitan yang sentiasa menjadi polemik ya uh, dalam uh, kepada pihak-pihak yang membuat tuntutan. Baik, ya. dalam kedudukan ini kita dah memahami sepanjang tempoh ini pun kita dah menjelaskan mengenai apakah hak tanggungan nafkah itu yang biasanya dilakukan oleh yang bernama sang suami hmm. yang, yang, yang dalam konteks perkahwinan kemudian jika berlakunya perceraian nafkah idah itu dalam tempoh tiga bulan tetapi pendek kata yang melibatkan isu tanggungan nafkah kepada anak ini ya. adalah berlanjutan sehingga umur 18 tahun uh -huh. sehingga, ataupun jika anak itu okay OKU sepanjang hayat ataupun jika anak itu lelaki dan perempuan sehingga bekerja 18 tahun, mana satu yang terlebih dahulu dan sebelum berkahwin. Uh -huh. Itu yang kita faham. Cuma, saya nak menimbulkan di dalam kesinambungan masa kita ini bahawa bagaimana tentang keadaan, polemik yang berlaku jika salah satu pasangan ini bekerja. Contohnya, isterinya bekerja. Uh -huh. Jadi, ini antara tajuk yang kita hangat diperkatakan ketika itu suatu masa dulu yang menyentuh tentang kalau melihat kepada selat kita yang kelima mm -hmm. dari segi kekeliruan yang berlaku yang merujuk kepada kedudukan apakah isu semasa yang melibatkan jika isteri itu bekerja Tuan-tuan mm -hmm. dan puan-puan polemik yang berlaku ialah sang suami ini si suami ini mengatakan bahawa dia tidak perlu lagi menjalankan tanggungjawab nafkah kerana isteriku telah bekerja kerana mm. isteriku ada pendapatan kerana isteriku eh, isteri ada dua-tiga buting banknya tapi kenapa lagi aku perlukan dua? duit untuk menyara kehidupannya. Ini jawapannya. Di hadapan tuan-tuan dan perempuan bahawa tanggungjawab itu tidak akan dinafikan hanya semata-mata isteri itu bekerja. Betul. Jadi kena faham, duit suami tetap juga duit isteri. Hmm. Eh? Duit isteri itu pula tetap duitnya. Tetap duitnya tidak boleh digunakan semudah mungkin oleh pihak suami melainkan dengan izin si isteri itu tadi. Hmm. Jadi tinggi mana pun pangkat si isteri itu ataupun si suami itu maka nafkah itu mesti dilaksanakan. Hmm. Polemik yang berlaku juga di kalangan isteri yang bekerja ni ialah menimbulkan kekeliruan lain bila mana apabila jika kadar isteri yang bekerja itu dari segi negatifnya pula pada pandangan saya apabila melibatkan isu tuntutan kekeluargaan di Mahkamah Syariah ini ada beberapa sent, uh, elemen ataupun sentimen negatif sedikit hmm. yang mana mengatakan bahawa uh, kedudukan isteri ini sudah letih bekerja dan tidak mampu lagi menjalankan tanggungjawabnya hmm. itu hmm. antara alasan-alasan uh, yang menjadi antara perkara dominan kenapa isu ini isteri ini bekerja dan dijadikan sebagai satu alasan hmm. untuk memohon perceraian. Hmm. Mana kala juga isu yang ketiga yang melibatkan isu isteri bekerja ini ataupun salah satu pasangan ini apabila timbul pihak ketiga di dalam perhubungan suami isteri itu. Yeah. Hmm. Hmm. Jadi merumuskan uh -huh. sedikit sebanyak ya tentang perkongsian yes, tuan Afendi sendiri uh, baru juga nak tahu ya selalunya um dalam mungkin uh, kebiasaan uh, orang kita yeah. katanya oh kalau bininya bekerja mungkin dia perlu lagi dibagi nafkah Betul. tapi sebenarnya walaupun istrinya bekerja uh, tetap jua nafkah itu wajib Betul. Uh, mm, dibagikan kepada istri itu yeah. uh, jadi sebab itulah uh, wang ataupun duit suami adalah milik suami dan isteri tapi duit isteri hanya khusus untuk isteri ah, sahaja. Ah betul betul. Asyraf dikatakan ah, oleh tuan sebentar tadi, yes, barang ini sebenarnya termaktub dalam hukum Islam kita ni ya. Betul. Jadi ia diterapkan betul. dalam undang-undang keluarga Islam itu sendiri untuk menjaga kemaslahatan dan keharmonian uh, pasangan suami dan juga isteri beserta tanggungan. Betul, yeah, betul sekali. Betul. Jadi tuan tadi ada menyebut ataupun menyentuh berkenaan dengan orang ketiga ni tuan. Orang ketiga. Ah okay. jadi bagaimana ni mungkin dapat uh, tuan huraikan silakan tuan. Okey baik. Uh, apabila salah satu episod Bual Bicara Undang-Undang, kita menyuarakan tentang tajuk yang sebegini, kita mendapat banyak feedback yang sangat menarik ya, tentang isu pihak ketiga. Yeah. Baik secara uh, khulasahnya ataupun kesimpulannya, dalam masa sesingkat ini saya nak katakan bahawa tiada tafsiran khusus yang berkaitan dengan siapa yang dikatakan pihak ketiga. Uh -huh. Cumanya dalam situasi atau konteks semasa, Orang ketiga ini saya nak jelaskan ada dua bahagian. Pertamanya adalah mengikut undang-undang pihak ketiga adalah orang yang diberikan taklifan tanggungjawab tugasan dalam menyelesaikan polemik-polemik kekeluargaan Terutama dari segi melibatkan pegawai hakam yeah. pegawai suluh yang mana mereka memang dilantik oleh undang-undang dalam membantu menyelesaikan masalah kekeluargaan mm -hmm. itu yang positifnya yang keduanya yang negatifnya oh, ini yang banyak berlaku tuan-tuan dan puan apabila timbulnya pihak kita katakan sebagai pihak ketiga skandal ha isu skandal lah. Mm. Kemudian uh, banyak juga menyentuh tentang selain pada isu skandal tu tadi sama ada melibatkan suami atau isteri tu tadi tapi juga melibatkan mana-mana ahli keluarga mana-mana hmm. orang perseorangan mana-mana hmm. individu atau masyarakat yang mengganggu yang mengganggu hak dan liabiliti suami dan isteri ni tadi dalam melaksanakan tanggungjawab hmm. itu juga Dinamakan. dikira sebagai pihak ketiga. Betul. Jadi dalam keadaan-keadaan ini, ia telah menimbulkan pelbagai perspektif kesalahan dari perspektif undang-undang. Hmm. Kalau kita melihat kepada slide yang ke, maafkan saya, slide yang ke-10. Slide yang ke-10 ini, saya nak nyatakan sekali lagi berkaitan dengan kedudukan uh, hukuman yang boleh dijalankan kepada pihak-pihak yang dianggap bersalah ini tadi jika hmm. telah disabitkan bersalah. Sebagai contohnya, yang pertama, jika berlakunya kedudukan orang tengah ini yang hmm. mengganggu perspektif hubungan uh, suami dan isteri ini tadi, dia menjadi apa ni postman lah ha, post ah. <laughs> <laughs> mengganggu Ani Karim Salam dengan Ani ni dan apabila dibuktikan dia telah mengganggu, okey, dalam konteks itu maka dia boleh dihukum tidak lebih daripada RM12,000 ataupun penjara 3 tahun ataupun mana-mana kombinasi itu tadi. Hmm. Kedua, jika pula berlaku keadaan menghasut si suami dan isteri itu dalam menjalankan tanggungjawab yang sepatutnya dijalankan oleh sang suami dan isteri itu dalam konteks kekeluargaan, maka yang bersalah itu setelah disabitkan. Boleh dihukum tidak lebih daripada uh, satu tahun penjara uh -huh. ataupun tidak lebih daripada RM4,000 ataupun mana-mana kombinasi. Dan jika pula ada pihak-pihak yang menghalang, yang daripada... Uh, tanggungjawab itu dilaksanakan mm -hmm. maka juga boleh dikenakan denda dan hukuman yang sama. Mm. Jadi dalam isu ini, saya ingin nyatakan bahawa betapa dalam konteks semasa pihak yang ketiga ini nampaknya masyarakat awam kita ini lebih memahami kewujudan isu skandal itu. Mm. Ha. Betul. Dan juga yang uh, beberapa dapatan saya sepanjang saya mengendalikan kes-kes ini juga, apabila berlakunya uh, sedikit uh, ini perselisihan faham. Mm -hmm. ha? Uh, punca-nya adalah sedikit saja, tetapi nampaknya ahli keluarga yang lain telah pun memainkan peranan, hmm. mem, mem, apa ni, mempertahankan. Uh, contohnya si isteri itu tadi lah, sedangkan isu itu sebenarnya boleh diselesaikan dengan secara baik. Kita hmm. ada institusi kaunseling. kita ada kaedah alternatif yang boleh kita jalankan untuk memberikan panduan, bukan semestinya apabila kes itu dibawa ke mahkamah berakhir dengan perceraian. Betul. Kita kena faham banyak juga kes-kes yang kita kendalikan tidak berakhir dengan perceraian tetapi hmm. bahagiannya dengan berdamai. Hmm. Demi kepentingan uh, anak-anak misalnya ada kaedah suluh. Kaedah Dalam suluh mahkamah, betul. Ya? Kalau dia di mahkamah saya nak sentuh sedikit. Kalau hmm. di mahkamah ni sebenarnya kita ada dua kaedah ya tuan-tuan dan puan-puan. Perbis kita yang berada di luar sana kita ada kaedah. Kita hmm. nak melalui proses panjang, dipersilakan kita ada uh, perbicaraan yang panjang, kita kena hadir di mahkamah, kita kena membawa saksi, kena hadapkan bukti, itu dan akhirnya mahkamah akan mengambil masa beberapa Uh, tempoh okay. untuk diselesaikan hmm. Sebaliknya kaedah yang kedua Saya ingin nyatakan di sini Di mahkamah syariah itu sendiri Ada satu konsep Iaitu persetujuan bersama hmm. Di bawah Section 98 Iaitu pihak-pihak digalakkan Untuk menyelesaikan kes-kes di bawah suluh Jadi hmm. dalam konteks ini saya melihat Inilah uh, konsep suluh ini Atau persetujuan bersama ini Sebenarnya lebih menjimatkan masa kos dan sebagainya. Ah, jangan saja ada pihak ketiga tekanan ah, tadi. Itu, ah, itu yang membuat nyanyanya menjadi lebih besar ada besar dan itu. ada halangan-halangan ada hiccups ya. Dan dalam 19 tahun berpengalaman uh, menangani banyak kes saya percaya. Insya mungkin uh, Tuan dapat berkongsi juga apa jenis-jenis uh, kes ataupun pattern isu pihak uh, ataupun yang menuntut di mahkamah ini mungkin dapat dikongsikan. Okey, dalam keterbatasan masa ini saya ingin hmm. berkongsi bahawa Kebanyakan pihak yang datang ke mahkamah Terutama yang tidak diwakili oleh mana-mana peguam, eh, mesti mm. kata, mereka membuat permohonan, datang ke mahkamah tetapi tidak memahami pertama apakah hak-haknya, mm. kemudian apakah tuntutan-tuntutan uh, yang boleh dibuat, ketiga bagaimana nak isi borang itu pun sebenarnya menjadi masalah kepada pihak yang memohon walaupun sebenarnya dia adalah mangsa. Mm -hmm. Dalam konteks mahkamah perbis kita yang berada di luar sana mahkamah akan membuat penilaian berdasarkan kepada apa perkara yang dibuktikan yang dizahirkan di dalam mahkamah saja hmm. semakin kita ni pandai membuat pembuktian mahir tahu tentang prosedur ilmunya maka itu yang akan lebih memungkinkan kita untuk mendapat apa hak kita ni saya ingin nyatakan juga masalah yang berlaku ialah apabila permohonan yang tidak diwakili oleh pihak pihak yang kompeten terutama hmm. peguam syar'i, misalkan kata bahawa kedudukan itu mereka menyalahkan pula sistem mahkamah itu contohnya dia kata eh sedangkan saya ini mangsa kenapa pula saya yang kalah dalam kes ini hmm. nah, itu yang saya katakan tadi hmm. dan setiap kita dah ada sistem di mahkamah tu pun saya yakin dan percaya akan dibantu oleh PMB di kaunter dah bagi teguran dah bagi ni bantuan dan sebagainya hmm. Di dalam mahkamah sekalipun apabila contoh saya uh, uh, melawan dengan pihak yang tidak diwakili oleh peguam hmm. kita pun takkan buli dia sebab kita faham tentang keadilan itu yang perlu diterjemahkan melalui undang-undang hmm. tapi sebaliknya hmm. dia yang tak faham tentang konsep Apabila ditanya oleh mahkamah, dia kata dia faham, dia faham. Tetapi endingnya, maka mahkamah telah menolak permohonannya. Maka aa. ketika itu, jangan kita salahkan orang lain. Mm -hmm. Salahkan diri kita. Kita sama ada kita faham prosedurnya. Kita tahu tentang aa, apa yang nak kita tuntut dengan berilmu ataupun bagaimana. Betul. Sebab Bukan aa. hanya sekadar ilmu dalam, hmm. dalam dari segi lisan. Ah. Betul. Aa, hujah belum tentu akan memenangkan diri kita. Betul. Ini. kalau Betul. kurang bukti. Seperti Betul. yang saya nyatakan Betul tadi. Betul sekali. Aa. Sebab itulah ada kepentingannya ya untuk kita menjadi seorang individu video yang celik undang-undang yeah. dan ada kepentingannya untuk kita membicarakan tentang undang-undang ini. Jadi, tuan, yes, aa, sekarang kita sudah pun berada di hujung tahun 2023 mm, ini yeah. dan mengimbas kembali <laughs> aa, sepanjang tahun 2023 yes, ini saya. memang banyak topik-topik yang orang hangat, hangat. Aa, yang memang aa, orang ingin ketahui dengan lebih dalam. Aa, tapi di kesempatan ini juga aa, ini adalah merupakan sebenarnya siaran terakhir Mas, aa, untuk, untuk, tahun untuk, untuk tahun ini. Untuk tahun ini, untuk tahun ini, jangan ya untuk tahun <laughs> ini. Jadi mungkin ada sesuatu Suatu yang ingin tuan kongsikan silakan. Ya. Yeah. Okey baik tuan-tuan dan puan-puan dan pihak suami atau isteri bekas isteri atau bekas suami yang sedang bergelut dengan isu ini ini adalah penghujung 2023 ingatlah tentang jaminan Allah bahawa di dalam surah Asy-Syam dia mengatakan bahawa qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha maka mulialah orang yang mensucikan jiwanya maka kot, mereka lah dalam keadaan rugi cerca apabila merosakkan jiwanya dalam isu ini kita kena looking forward. Baginda mm. ke hadapan bahawa apa yang kita nak lalui tahun-tahun mendatang. Adakah kita nak statik dalam pergolakan kekeluargaan seperti ini? Tanya diri kita, uh -huh. bahawa ini adalah masa untuk kita melangkah lebih jauh. Uh -huh. Kita dalamkan ilmu pengetahuan kita, buat tuntutan di Mahkamah Syariah, dapatkan nasihat-nasihat yang kompeten yang bersesuaian dengan keinginan dan dalam mendapatkan hak dan remedy yang saya nak nyatakan tadi, bahawa di sini adalah saya nak tegaskan Inilah peluang kita untuk mengembalikan diri kita bahawa sebenarnya apa sekalipun masalah kekeluargaan itu kita berhak bahagia. Betul. kita berhak bahagia dan kita berhak tenang dalam kehidupan ah ha? untuk mencipta ketenangan tu ia bermula daripada dalam dengan ilmu yang cukup mantap Betul. Ha? di mana kita ni dapat menyalurkannya melalui tindakan Betul. kerana berpanjang masa dengan bertengkar Betul. dan hmm. ingin merebut apa yang dikatakan aku tak menang dalam kes ani ha? kau tak kalah atau sebenarnya Betul. Uh, bukan membawa kebahagiaan Seperti Betul. yang terkatakan tadi Betul Dan Apapun, saya ada yeah. InsyaAllah Saya uh -huh. juga ingin mengambil peluang ini yeah. Untuk mengucapkan terima kasih Kepada pihak penerbit Kepada presenter kita Yang sangat hebat Memberikan pengalaman Yang sangat signifikan Yang sangat uh, baru juga Untuk saya sebenarnya tempoh setahun mm. dua ini Dan Alhamdulillah Saya mengucapkan terima kasih Di atas bantuan selama ini juga Dan mohon maaf jika ada apa-apa yang belum lagi kita laksanakan bagi tahun 2023 ini dan sedikit berita gembira yang uh -huh. ingin saya kongsikan uh -huh, alhamdulillah siapkan. saya pun telah mendapat izin daripada, daripada pihak penerbit juga yeah. ya sini saya pun dah bertanya uh, alhamdulillah dia kata Program ini, Buat Bicara Undang-Undang ini Alhamdulillah telah pun mendapat sokongan daripada pelbagai pihak dan akan disambung Terus. bagi tahun yang akan datang. Alhamdulillah. Dengan Alhamdulillah. berurusan Alhamdulillah. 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 Uh, segmen Bicara Undang-Undang ini, uh, pastinya kerana maklum balas yang positif dari yes, orang saya. ramai. Ya. Jadi, kesempatan kita juga ingin mengucapkan uh, sekalung tahniah kepada <laughs> Yang Mulia Tuan beserta rakan-rakan Peguam syarikat lainnya kerana Alhamdulillah. dalam sepanjang tahun ini, walaupun dalam sebulan dua kali segmen ini, ah. di hujung minggu pada pertengahan uh, bulan dan juga hujung bulan nyata dapat memberikan pengetahuan walaupun pada Peringkat awal itu barangkali Tani sudah faham Tapi saya rasa yeah. Sehingga ke penghujung tahun ini Tani sudah faham Tani sudah buka mata Buka hati Betul. Kenapa kita perlu tahu Ilmu undang-undang Keluarga syarai Ataupun keluarga Islam ini Betul Dan sekali Menjadi mm -hmm. satu ilmu yang Bermanfaat juga untuk kita yeah. ya Dalam segmen bicara undang-undang yeah. Banyak ilmu baru yang kita ni ketahui Apalagi dengan cara penyampaian Tuan Effendi sendiri Sangat Allah. menusuk kekalbu rasanya <laughs> InsyaAllah menjadi ilmu yang Bermanfaat buat semua jua. Apapun Ribuan Terima kasih kami ucapkan Tuan InsyaAllah kita bersua lagi di tahun hadapan ni. Uh, okay, Alhamdulillah. Allah. Allah. Di tahun yang baru untuk baru. segmen semangat bicara. Baru. Ya, semangat, semangat baru dalam bicara segmen undang-undang. Ya. Assalamualaikum ya, tuan. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Allah.